penjelasan berkaitan 18 dosa yang tiada diampuni oleh Allah pada malam nisfu Sa'ban. Yang sebelumnya sudah saya bahaskan beberapa bilangan jumlah dosa yang tiada diampuni pada malam nisfu Sa'ban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ana wa qurrati a'yunina. Wa man tawassala ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah, tuan-tuan imam, seluruh EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepadanya dan menjauhi segala larangannya. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat. Syukur alhamdulillah, pada perjumpaan kali ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini sebelum kita menunaikan ibadah solat Jumaat. Ya, seperti biasa kita tazkirah ya, sedikit sebelum ibadah atau Jumaat. InsyaAllah kita sambung pengajian kita pada pertemuan yang lepas, iaitu penjelasan berkaitan 18 dosa yang tiada diampuni oleh Allah pada malam nisfu Sa'ban. Yang sebelumnya sudah saya bahaskan beberapa bilangan jumlah dosa yang tiada diampuni pada malam nisfu Sa'ban. Kita sambung pada seterusnya. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada tengah hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina masyayikhina wa muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syaulillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم yang nombor 8 atau nombor 7 ya, dosa daripada 18 dosa yang tiada diampuni pada nisfu Sa'ban. Jadi kita tahu bahawa ada beberapa malam yang di mana malam itu penuh dengan mustajabah, ijabah doa daripada Allah. Ya, ada malam yang iaitu termasuk dijelaskan di sini oleh Syekh Nawawi Al-Bantani mengatakan ya, tidak diampuni dosanya walaupun ya pada nisfu Sa'ban. Yang ketujuh itu adalah tukang sihir, iaitu orang yang mengerjakan sesuatu yang jahat supaya terbit sesuatu yang menyalahi adat daripadanya, seperti membalut mata dan lainnya, maka perbuatan itu haram ya, lagi berdosa besar. Jadi perbuatan yang menyalahi adat yang menyebabkan kerusakan ya, jadi yang menyebabkan kemudaratan ya, ini merupakan dosa besar ya, jadi sihir. Jadi kita ya, jangan sekali-sekali ya berhubung kait dengan perkara-perkara atau pengamal-pengamal sihir. Ya, kadang-kadang kita tak perasan apa yang kita buat itu sebenarnya termasuk salah satu perbuatan sihir. Ya, banyak kadang-kadang ada perbuatan-perbuatan yang tak kita sadari ternyata itu termasuk perkara yang ya mungkar. Maksudnya termasuk sihir. Ya, seakan-akan perkara itu nampak islami tetapi hakikatnya adalah perbuatan sihir. Ya, seakan-akan ya perbuatan yang dilakukan oleh umat Islam ya, tetapi hakikatnya perbuatan itu adalah sihir. Contohnya ilmu mahabbah. Pernah dengar ilmu mahabbah? Ya, daripada orang tak suka jadi suka. Ya, biasanya ini kalau cinta ditolak, dukun bertindak. Ya, biasanya orang main dukun lah. Cintanya ditolak, akhirnya dukun bertindak. Jumpa dukun. Ini biasanya berlaku. Jadi ya, cintanya ditolak, misalnya dia suka janda, ya tak diterima, pinangannya ditolak. Akhirnya dia gunakan bomoh atau dukun supaya membolak-balikkan hatinya daripada tak suka menjadi suka. Itu. Ini termasuk sihir. Ya, kerana merubah. Ya, merubah sifat asal. Asalnya tak suka jadi suka. Makanya kadang-kadang seakan-akan perkara itu boleh, hakikatnya
Tak boleh. Lagi apa? Ya, walaupun dengan niat yang baik. Ya, contohnya yang kita selalu buat, ya, baca Yasin. Misalnya ada kecurian. Ya, jadi kita bacakan Yasin supaya orang yang curi itu kembung perutnya. Ini sadar tak sadar sebenarnya. Ya, termasuk perbuatan yang dilarang dalam Islam. Ya, walaupun niatnya baik, tapi walaupun dengan menggunakan ayat Quran sekalipun, ya, dia memudaratkan orang, mencelakakan orang. Ya, jadi baca Yasin tujuannya supaya, ya, yang mencuri itu kembung perutnya misalnya. Kan ada apa, baca Yasin untuk begitu kan. Jadi siapa yang mencuri biar kembung perutnya dan sebagainya. Kalau terjadi seperti itu bagaimana? Yang menyiksa orang yang mencuri. Ya, sama saja. Ya, ini yang dikatakan apa? Kadang-kadang seakan-akan perbuatan tu nampak Islami tapi rupanya termasuk sebahagian daripada sihir. Ya, jadi hati-hati. Ya, kadang-kadang orang, ya, nak buat sihir ini bukan dengan ayat Quran saja. Ya, dengan menggunakan ayat Quran itu saja boleh dijadikan sihir. Ya, dengan menggunakan ayat Quran juga dijadikan sihir, alat sihir. Ada. Ya, caranya bagaimana? Ya, ya, mereka menghinakan Quran dan sebagainya. Ya, supaya, ya, mendapat bantuan daripada iblis dan syaitan. Ini, ya. Nauzubillah. Makanya sihir ini, ya, jangan sampai kita berkait langsung. Ya, jangan sampai kita ada hubungan. Yang ke-8, ahli nujum, yaitu orang yang mengkhabarkan perkara yang akan berlaku pada masa akan datang, yang keadaannya gaib kerana berpegang kepada alamat atau tanda sesuatu yang berlaku. Ahli nujum, peramal, ya, meramalkan sesuatu perkara yang gaib. Ini pun tak boleh. Ya, merupakan perbuatan dosa besar. Makanya kalau perkara-perkara yang berkaitan dengan nujum, ya, perbintangan, ya, ini kadang-kadang kita tak sadar, kadang-kadang kita baca. Ya, kadang-kadang kat paper tu ada apa namanya, bintang-bintang, kan? Akhirnya kita baca, ternyata kok sepadan sesuai dengan apa yang berlaku pada diri ni. Ya, ini bintang Aquarius misalnya, bintang Scorpio apa, kan? Aku bulan Jun misalnya lahir. Ya, bintangnya ini. Kok sama ya? Sepertinya seakan-akan peristiwanya sama. Ya, apa yang berlaku pada diriku itu. Ni istilahnya begitu. Jadi merasakan seperti itu. Jadi ini tak boleh. Ini namanya peramal. Ya, nujum. Jadi perkara yang tak jelas lagi. Kerana, ya, ini masalah qada dan qadar. Ya, qada dan qadar ini kita tak boleh mendahului. Ya, itu semua dah ketentuan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi ya, qada dan qadar ya, ya kita tahunya ya sekarang ini. Itu namanya qada dan qadar. Akan datang kita tak tahu. Ya, 1 minit yang ke depan pun kita pun tak akan pernah akan tahu. Ya, kerana semua ini adalah termasuk perkara-perkara gaib. Ya, jadi perkara nujum, ya, perkara-perkara yang akan datang ni tak boleh diramal. Jadi perkara-perkara kadang-kadang ya, jadi yang ada berkaitan perbintangan dan sebagainya itu juga ya seharusnya dijauhi, ya, jangan dibaca, ya, kerana dikhawatirkan yang akan mempengaruhi akidah. Ada ilmu nujum yang diperbolehkan dalam Islam, seperti ilmu falak. Ini termasuk ilmu nujum, ilmu perbintangan. Ya, menghitung awal bulan dan awal bulan dan akhir bulan. Ini boleh dalam Islam tu boleh. Ada. Ya, ada ilmunya. Untuk penentuan awal bulan, ya, dan akhir bulan. Jadi kalau berkaitan dengan bulan, untuk penentuan awal dan akhir bulan, itu silakan. Ya, kalau kita nak pelajari silakan. Tapi selain itu, ya, berkaitan dengan ramalan-ramalan, ini dilarang sama sekali. Ya, itu perbuatan yang diharamkan dalam Islam. Yang ke-9, pendengki, iaitu orang yang berdengki sesama orang Islam. Makna dengki itu ialah bercita-cita supaya nikmat yang ada pada orang lain itu hilang, dan pula supaya didatangi bala dan kemudaratan ke atasnya. Jadi dengki, mendengki, ini termasuk dosa yang tidak diampunkan. Ya, tidak diampunkan pada malam nisfu Sya'ban. Ini jadi ya, kita sebagai orang yang beriman, ya, termasuk perbuatan yang dicela di dalam Islam itu sendiri adalah dengki. Ya, kerana sudah disebutkan di dalam Al-Quran, ya, surah ya Hasad. Dalam surah Qul ya ayyuhal Qul a'udzu birabbil falaq. Ya, sampai Hasad, surah Al-Hasad kan. Jadi sampai habis, ya, dibaca tu. Ya, di situ sudah dijelaskan, ya, bahaya sifat dengki. Yang ke-10, pengadu, iaitu orang yang mengadu domba antara manusia supaya melalui pertikaian, ya, memindahkan perkataan dua orang supaya berkelahi. Jadi mengadu domba supaya dua pihak menjadi bergaduh, ya, menyebabkan dua pergaduhan, permusuhan. Ini juga termasuk perbuatan yang tidak diampuni, ya, dosanya pada malam nisfu Sya'ban. Jadi membuat pertikaian, membuat pergaduhan. Kalau dalam Islam itu, ya, ada namanya bohong yang diperbolehkan.
Ya, ada bohong yang dibenarkan di dalam Islam. Ya, berbohong hukumnya ya dosa. Tapi ada berbohong yang dibenarkan. Ya, salah satunya daripada 3 perkara, ya, ada 3 perkara yang dibenarkan untuk kita berbohong. Pertama, mendamaikan 2 orang yang sedang bermusuhan. Ya, jadi mendamaikan 2 orang yang sedang bermusuhan ini diperbolehkan di dalam Islam. Jadi berbohong untuk mendamaikan. Yang kedua, ya, mendamaikan hubungan suami isteri. Kalau suami isterinya sedang bergaduh, ya, didamaikan, ya, supaya damai tentram. Bagaimana? Ya, mungkin diberi sesuatu, ya, hadiah dan sebagainya, ya, supaya meredam kemarahan isteri, atau boleh. Itu yang nombor 2. Yang ketiga, ya, jadi pertama, ketika peperangan, ya, jadi berbohong ketika dalam peperangan. Ya, peperangan kalau tanpa ada helah, tipu helah, ya, pasti tidak ada kemenangan. Ya, jadi kalau ingin menang, ya, perlu ada, ya, tipu helah, ada strategi. Jadi tipuan ketika di dalam peperangan itu diperbolehkan. Ya, ya, jadi ada beberapa perkara yang diperbolehkan di dalam Islam. Ya. Jadi perkara yang tidak dibenarkan tadi, ya, mengadu domba, ya, menyebabkan 2 orang bermusuhan, ya, menyebabkan 2 orang bertelingkah. Nah, ini menyebabkan, ya, tidak mendapatkan ampunan pada malam nisfu Sa'ban. Yang ke-11, pengumpat, iaitu orang yang mengumpat terhadap manusia, terutama mengumpat terhadap orang yang alim dan orang yang menghafal, yang mengamalkan Al-Quran. Maka sekalian ulama bersepakat mengatakan berdosa lagi menjadi fasik dan tertolak segala kesaksiannya atas orang yang mengumpat orang yang mengamalkan Al-Quran. Jadi, ya, orang alim, orang yang mengamalkan Al-Quran. Nah, jadi orang yang mengumpat, orang yang alim, ini termasuk orang yang tidak mendapatkan ampunan pada malam nisfu Sa'ban. Makanya kita ni jangan berani-berani dengan para ulama. Ya, jangan macam-macam dengan orang alim.
apalagi orang yang ahli Quran. Ya, jangan macam-macam. Kalau ada ulama, ya, bukan berarti tak boleh kita menghujat ataupun kita berkomentar, boleh, tapi perlu dengan adab. Ya, jadi mereka juga ada kesalahan. Ya, perlu kita fahami bahawa mereka juga manusia biasa. Ya, para ulama ini manusia biasa. Tapi ketika kita berhadapan dengan mereka, ya, kita perlu mengedepankan adab dahulu. Ya, dengan adab. Jadi, ya, jangan langsung kita hentam. Ini kadang-kadang kita tak suka langsung kita hentam. Ya, padahal beliau ni ulama, ya, public figure, sebagai contoh masyarakat. Ya, makanya kena jaga. Ya, kerana darah mereka ini termasuk racun bagi kita semua. Ya, masuk racun di sini ya bahayalah. Ya, berbahaya. Ya. Jadi kita kena hati-hati. Selain itu, ya, kita mendapat ilmu pun dia, ya, atas lantaran mereka, para alim ulama. Ya. Yang ke-12, termasuk orang yang tidak mendapatkan ampunan pada malam nisfu Sa'ban, pengambil cukai, iaitu orang yang mengambil cukai daripada harta manusia, iaitu demikian adalah haram dan dosa yang amat besar dan amat susah baginya menghadapi ketakutan dan huru-hara mereka, iaitu hari yang dibangkitkan segala makhluk daripada kubur mereka. Ya, jadi ini termasuk ancaman, ya, kepada pemungut cukai. Cuma yang di sini, ya, tidak dijelaskan pemungut cukai itu nak termasuk LSDN atau bukan, wallahu a'lam. Ya, lembaga hasil dalam negeri atau wallahu a'lam. Ya. Jadi bahasanya itu yang penting pengambil cukai. Ya, kerana dalam Islam, orang Islam sendiri tidak dipungut cukai. Ya, orang Islam mendapat zakat, membayar zakat dan mendapat zakat. Ya, bukan membayar cukai. Yang membayar cukai ini adalah orang-orang yang bukan Islam. Nombor 13, orang yang berurusan pada mata bendanya dengan bersumpah secara berdusta, ya, atau mereka mengerjakan yang haram seperti menipu pada sukatan dan timbangan. Sehubungan dengan itu, orang yang memakan riba, maka yang demikian itu haram lagi dosa besar. Jadi, ya, termasuk dosa 15 nisfu Sa'ban yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang sumpah
orang yang berdusta, ya, ataupun mengerjakan sesuatu menipu, ya, pada sukatan dan timbangan. Ya, jadi tidak jujur dalam timbangan dan sukatan ini termasuk dosa besar, ya, haram. Maka yang demikian itu haram lagi dosa besar. Jadi bagi sesiapa yang menjalankan urusan bisnes ataupun urus niaga, ya, hendaklah melakukan, ya, kejujuran dalam sukatan, timbangan dan ukuran. Ya, kerana ini, ya, termasuk ada kaitannya, ya, sama ada dosanya itu diampuni ataupun tidak. Ya, kerana termasuk 18 dosa yang tidak diampuni ketika 15 nisfu Sya'ban, ya, termasuk orang yang mengurangi atau tidak jujur dalam sukatan, timbangan dan ukuran, ya. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan, ya, sedikit berkaitan dengan beberapa perkara berkaitan 18 jenis dosa yang tiada diampuni pada malam nisfu Sya'ban, ya, sedikit sebanyak mendapat, ya, menjadi masukan kepada kita, ya, supaya kita dapat lebih berhati-hati dalam menikmati atau menjalani kehidupan kita sehari-hari, ya, kerana, ya, kita tidak tahu sampai bila ajal kita akan menjemput kita. Wallahu a'lam bissawab. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Walas. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr